this is Shasha. Welcome back to my channel. So, hari ni nampak tak lain sikit daripada lain. Shasha bukan nak buat makeup. Yes pun, memang korang nampak muka Shasha tak makeup. Pakai lipstick sikit je. But hari ni, Shasha akan buat video tudung tutorial. Sebabkan hari tu ada yang minta Shasha buat tudung tutorial. Hoodie version. Kan korang nampak Shasha pakai hoodie. Nampak? And this is disclaimer untuk semua orang. Ini style Shasha sendiri. If kalau korang rasa macam, iya, aku tak suka pun style dia macam tu kan. So okay, tak apa. So hari ni Shasha akan buat dan akan tunjuk cara Shasha buat. Okay, Shasha pakai tudung shawl biasa je. But this one Shasha not really sure dia kain apa. Ini Shasha akan buat first look, which is hoodie punya style. Shasha buat tu dia jenis yang tutup leher dan juga quite tutup dada juga, okay. Shasha hanya menggunakan satu pin je. Tak ada peminat pin sini ke, tak ada, okay. Kita nak buat cara cepat. First, korang kena samakan panjang. Sama panjang. Actually kan, kalau korang tak nak sama panjang pun tak apa tau. Sebab bahagian yang belah bahagian yang belah kanan, I'm sorry, bahagian belah kanan akan kemasuk dekat dalam baju. Kau korang, okay. Dan kalau korang nak panjang ke, tapi macam Shasha, Shasha akan buat sama panjang je. So first, yang sebelah kiri, sebelah kiri korang, korang bawakan naik ke atas. Okay, macam kita pakai tudung shawl biasa yang sebelum ni, macam ni. Shasha tak nampak sebab Shasha tak ada cermin. Ni, korang bawakan naik atas. Daripada dekat sini, ikut korang lah, korang nak ketat ke, nak longgar ke. Sebab Shasha nak buat cara loose-loose pin dulu. After that baru Shasha kemaskan. Lepas korang dah pin, korang akan dapat loose-loose punya style. Nampak tak? So, dari sini korang nak adjust, nak lipat sikit ke kan? Ikut korang lah, ikut korang. Dari sini korang boleh lah nak kemaskan. First, sebelum korang nak adjustkan bahagian depan ni, yang belah belakang ni, nampak tak? Dia akan macam ke belakang tau. Macam dia akan mengganggu look tu yang daripada side belakang. So dia tak dapat cantik. So apa yang kita akan buat, akan masukkan dia dekat dalam. Okay. Masukkan ke belakang. Korang loose-loosekan dia dengan korang macam kembang-kembangkan macam tu. Dekat sini korang dah boleh nampak side dia dah kemas kan. Aku macam nampak bulat sikit. So dekat sini nampak tak? Dia dah kemas, korang boleh adjust kekemasan dia. And then yang ni nak buat apa Shasha? Masukkan je dalam baju. So that's mean ini tak guna pun sebenarnya. So sebab tu Shasha cakap, depends pada korang sama ada yang ini nak pendek ke nak panjang ke kepada korang. Sebab kadang-kadang tu ada separuh baju tu macam pendek sikit kan. So macam baju hoodie ni panjang. So panjang-panjang macam ni pun dia boleh je masuk dalam baju. Sebab kadang-kadang ada separuh orang dia nak yang ini panjang. So korang boleh pendekkan yang ni lah macam tu. So yang ni yang tak ada buat apa-apa ni korang masukkan dalam baju. So hoodie look style by Shasha dah siap. Ni bahagian depan dia. Ni panjang dia macam ni. Dia tutup dada juga. So don't worry. And then belakang dia macam ni. Nampak tak? So let's go to the next style. Untuk next style, Shasha akan buat basic style yang Shasha selalu buat, which is like setiap kali Shasha keluar, Shasha akan buat style yang ni je. Shasha rasa ini je yang tak perlukan pin langsung. Untuk tadi, kita hanya gunakan pin yang ni je. Dia panggil apa? Jarum eh? Kadang-kadang ada yang risau, tapi Shasha nanti nampak leher lah semua tu. Tak. Dia takkan nampak leher pun. Basic style yang Shasha selalu buat, which is, it's just not me, tapi ramai orang buat style ni untuk basic look. Macam biasa, sarung panjang. Yang belakang ni, nampak tak? Ikut korang, korang nak panjang mana. Macam Shasha, aku panjanglah sikit kan. Sebab nanti bila nak ikat nanti, yang ni dia akan cover yang kita ikat tu. First, bawa je yang ni ke belakang. Saya akan bawa belah kiri ni dulu ke belakang. Okay, lepas tu belah kanan ni pula saya bawa ke belakang. Tapi Shasha tak bawa semua. Okay, belah kanan ni ikut pada korang, korang nak panjang mana. Ikut korang, ikut keselesaan. Kalau korang nak pendek, korang buatlah pendek. Tapi macam Shasha sedang-sedang je. Macam panjang ni. Panjang ni sebab nanti kita akan ikat, so dia akan pendek sikit. So ni naik ke atas macam ni. Lepas tu yang dua-dua yang dah bawa ke belakang ni, ikatkan dekat belakang. Jangan ketat sangat. Okay. And then ni turunkan. Kemaskan. Ni macam ni. Kemaskan dia. Ini pun boleh jadi look untuk dia juga. But saya tak suggestkan sangat sebab dia nampak lain lah. Nampak bulat sikit muka.
besar. Simple kan? Itu je simple, mudah. Ini tanpa edit. Dua style Shasha buat dalam masa 11 minit lebih je. So cuba kau bayangkan if kalau satu style je. So senang dan singkat. Without pin. Nampak tak? Shasha pun tak nampak leher sebab dia tutup leher Shasha. Okay? So jangan risau. Shasha akan tunjuk dia detail. Ini bahagian depan. Bahagian belakang ni. So that's all untuk dua style tudung. Sangat mudah, sangat simple. But macam Shasha cakap, ini look Shasha yang Shasha selalu buat. If kalau korang rasa korang tak minat, Shasha minta maaf. Tapi video ni juga untuk orang yang minta dan juga untuk semua yang nak try buat style baru. Okay, tak apa-apa pun, thank you so much for watching this video. Hope korang suka dengan video ni. See you guys in next video. Bye.